freeze. But in my heart, there's only blood. Hola guys, bersama saya lagi di Faris Plays ke channel. So kali ni Faris bermain game Silver Chase. Untuk perkataan korang, ni game bahagian 2. Bahagian 1, check out di bahagian 1, intro dia. So far, game dia dah keluar dah hantu dia sikit-sikit. So Faris akan continue lah game dia. Okay, stand by gangs. Tikus gang, hantu dia akan keluar di pintu sana gangs. Nah, Dan kita akan menyorok di satu almari. Satu-satu je tempat nyorok. Hey, nyorok. Hey, bro. Kau siapa, bro? Okay, kita jorok. Okay, guys. Jaga keluar selagi dia tak lari daripada sini. Dia akan mundar-mandir mencari watak ni. Okay. Dia ada mengamuk. Dia macam apa hal dia mengamuk. Okay, auto travel but just be. Okay, I have a biographer sticky to get out of here alive. Okay, of course Peter. Nama dia Peter ya. Okay, alright. Hantu dia gimana tadi? Okay, tadi yang nampak budak kecil tadi, dia macam roh yang dinangis dekat satu tempat dinner tu kan. Tu roh dia kot, roh watak bubar tu. Aku tak tahu. Ni pergi mana ni? Sana. Tak boleh. Sangkut. Oi, ni bukan pintu kita keluar tu ke? Betul. Ada lubang tu. So, kita akan pergi ke sana. Mencari clue. Wah, creepy. Super creepy. Tekan apa? Lampu. Gitu cara dia. Hello. Assalamualaikum. Asal banyak patung ni lah. So, nak cerita balik cerita ni kan? Apa Faris ulang ni, tak tahu. Cerita pasal patung ni, kan ada cerita pasal ayah dia balik daripada perantauan, ayah dia akan bawa patung. So dia lah patungnya. Ada something. I remember this lamp. Okay. It contains a secret. Ada apa dari patung? Secret. I think it works as a lever. Apa dia tu? Buat apa? Peter ni main ambil je. Ni cerita dia. Halot. Nama dia Halot. Suami kepada hantu tu. Macam nak tekan ni. Okay. Buat apa dia? Okay. WS. Aku tak faham lah game ni. Okay. Mesti ada clue. Something here. Kita kena cari. Hello man, jangan ada something man, tolong man. Aku takut ni. Wow, ada dinding. Asal ada dinding? Ada something macam crack. Macam benda tu nak runtuh. Aku tak pasti tu apa. Kita cari dulu. Boleh sembunyi? Tak boleh. Dapat je ada satu lagi ruang di depan sana. Tolong jaga ada hantu tu lagi. Ni ruang apa ni? Ada tanda eh. Mari. Berkunci pula. Okay. So tak pergi mana ni? Bawah. Of closet. It's all like there is something behind this closet. I did a look closer. Ada something strange. Hei, kau masuk buat apa? Ada something strange dekat closet ni. Kita kena tengok sesuatu. Apa ada? Kau ada hantu atas ni. Okay. Hello. I'm inside, bro. Clueless. Ni tanda apa ni? Ada tanda. Boleh interact. Nice. Okay. Begitu. Tempat rahsia. Saving pula tu. She's coming. She's coming. Kata dia. Siapa lagi? Lupa. Aku kecil mata.
Sambil-sambil tu kita pakai dulu. Kalau dapat net. Hei, terkejut aku. Wah. Siapa Peter? Hui, dia bayu. Dia tak nak check ke dalam hari ni? Peter, calm down Peter. Okay, Peter? Are you okay Peter? Can I got how get out from this closet? Okay, Peter kata okay. Wow. Wow. Oh, tak boleh tutup pintu dia. Tutup bro. Bahaya. Aduh. Dia gimana lagi ni? Sada ke? Ada something. Oh, ada book. Baca. Alright, dia cerita dia tentang macam soul tak dikembali balik. Tapi untuk mengembalikan balik soul tu, sesuatu soul, dia kena main. Oh, cahaya kuat dia. Dia kena main satu permainan dengan apa soul jahat tu. Macam itulah cerita dia. Dia ada macam barrier lah antara reality dan maya macam tu. Lebih kurang. Okay. Alright. Bro. Okay, bro. Terkejut aku. Tiba-tiba aku ada super power. Woi, berterabur. Oh, man. Ni apa lagi ni? I need to find the other part of the portal. Okay. Thank you, bro. Oh. Wah, ni ada satu portal ni. Sekejap, bagi aku baca dulu. Okay, dia macam ni ya. Cerita diary dia. Dia siapa buat diary dia aku tak tahu siapa yang tulis ni. Tapi dia menceritakan fakta tentang cerita ni. Cerita ni dia tentang macam Harlock ni, si suami kepada hantu tu kan. Rasanya lah. Dia macam Harlock ni suka mengembara di hutan kan. Hutan kan. Korang bayarlah hutan tu. Kalau kita balik tak basuh kaki ke apa. Korang dulu dia akan basuh kaki tau. Untuk masuk rumah. Yang ni orang putih. Dia masuk je. Tapi sesuatu yang mengikut Harlock ni kan, dia membawa niat jahat. Dia macam huru-hara lah satu rumah. Dengan anak-anak dia huru-hara. Dia macam tu lah. Macam soul jahat tu. Masuk dalam rumah. So, children dia, dia macam meracau lah. Macam ada something. Cium bau lah, apa benda lah. Macam tu lah. Cerita dia. Korang boleh bayangkan kan. Aku cerita macam mana. Benda tu dari luar datang bawa balik ke rumah. Dead animals in the children's room? Oh, no. Dead animals in the children's room. Okay. Memang terrible. Ni asal ni. Okay. Di gambar siapa lagi? Aku harap aku cerita dia sampai lah. Apa yang aku nak cerita pun tak pandai sangat. Tapi boleh lah. Nak fahamkan. Okay. Dah jumpa lah satu gambar. Letak. Gambar budak dengan gambar. Dia rasa macam gambar hantu tu. Kan? Put. Nope. Can't put that. Okay. Ada closet ni. Boleh sembunyi. Nampak tu. Ada something akan mengejar kita. So guys, aku akan menjerit. Korang pun akan menjerit. Siapa-siapa akan menjerit. Kita akan cari di sini. Oh, ada foto. Okay. Thank you, my man. Aduh, dah bersunyi sepi ni. Kecuali bunyi guruh je. Aduh, atas tu tak ada orang ke? Okay, nah. Tu gambar isteri dia. Oh, tu Harlock tu. Gambar si suaminya. Oh, kilat dia. Oh, ni. Alahai, sini kau letak. Aduh. Bukan aku dah pergi situ ke? Ulang alik situ. Okay, the last piece of the apa spray punya gambar kita keput. Pintu terbuka. A family portrait. I was okay. What? I was on that photo. My family. Hey, Timmy and Ellie. Aku tak sempat baca. Nanti lepas aku edit aku akan baca. Aku akan pause. Sebab tak faham. Laju sangat bahasa orang putih. Ni kenapa digantung? Ha bro. Hey Peter. Please tell me Peter. Aduh, Peter. Ni ada apa belakang? Tak ada apa. Ada something depan tu.
Okay, baru perasan tempat dia dapat dia. Tiba-tiba kerusi dia elok balik. Kan? Oh, siap saja geng. Tiko guys. Okay, aku akan menjerit. Korang pun akan menjerit. Hey. Ada sabdi. Atas ni. Serius. Okay. Cak. Dah. Aku pergi mana ni? Hey, bayang. Terkejut aku, bayang. YC ni takut, bro. Aduh. Hello, bro. Yeah. Ya, yeah, baik kerusi. Aduh, aku tak tahu dah buat apa ni. Ya Allah. Tolong ah, aku tak nak tengok spoiler. Tolong ah. Ke sini ke? Oh. Sini kot. Bukan. Ini kan pelik betul. Aduh. Baik, boleh interact bro. Cik aku tekan E. Oh. Aduh. Ya Allah pusing. Gila laba kau aku pusing. Aduh. Wah, akhir dia. Oh, semua ruang aku dah pusing. Okay. Hui. Aduh, bunyi apa lagi ni? The left secret. Rotate the left 5 clockwise 3. Oh, yang ni. Oh. Clockwise. Aduh, tukar teki. Oh, ni. Tahu-tahu, ni ruang kat mana? Ni ruang yang kita pergi tu. Yang ada lampu tu kan. Hello, my man. Buka, my man. Tak boleh. Okay. Nampak je, itulah teki-teki dia. Eh, diam lah. Bising. Ada macam orang tutup mulut dan dia nak bercakap. Okay. Dari surat ni, kita baca. Okay, dia menceritakan apa? Mari kita baca. Alright guys, ni macam cerita diary dia. Cerita tentang Harlot dah meninggal. Kata dia, suami dia meninggal, Harlot. So, yang gantung diri tu, yang gambar tu kan, ada bulat tu kan. So, tu suami dia kot. Aku rasa lah, kesimpulan aku lah. So, dia ceritakan sini, dia penting ni, fakta semua ni. So, selepas Harlot ni meninggal, si isteri dia ni, dia macam sakit lah. Dia macam worry, stressful kan. Macam tu lah. Karakter dia. Karakter si isteri dia. So anak-anak dia ni, dia bagi dekat orang. Macam tu. Sebab dia tak nak jaga anak dia. I think lah. Sebab tu si Peter ni, dia tak ingat yang waktu kecil ni, dia pernah ada di rumah ni. Ingat tak? First yang kita assembling gambar tu, dia ada kata. Apa? Ellie, lagi siapa? Timmy dengan Peter. Dia ada tiga orang. Adik-beradik ni. Ah, macam itulah cerita dia. Okay. Poor woman. Tak, masalah dia kau ada dalam cerita tu. Kira dia kau ni telah dibagi dengan orang. Jadi anak angkat. Kan? Peter. Aku boleh kesimpulkan dia macam tu lah. Peter. So, tinggal dua orang lah dalam rumah ni. Wah, ada datang bunyi tu. Hello? Aku kena pergi ke ruang sana balik. Sebab tu yang shortcut. Aduh. Bro. Tu apa pasal kau dibalut? Aduh. Weh, seram, babe. Kau dibalut, babe. Weh, seram. Aku akan pergi terus. Aduh, pening. Teka-teki dia itu je. Mungkin lah sebab dia, waktu kita pergi ke tempat yang pusing-pusing tu kan, kita ada ambil sesuatu. Itu kot, dia punya, apa, lampu tu kot. Kita letak. I think lah. Tak ada kan, monster tu. Siapa yang kejar tu? Mak dia. Okay. Aduh, aku lupa tadi. Apa dia punya puzzle? Sekejap eh. Terpaksa skip. Okay. Yeah, ada progress akhirnya. Teka-teki tanpa sebarang bantuan.
aku dapat betul selesaikan. Okay, di tempat dia. Okay, dia macam mana ni? Dia satu putaran, kira satu klik. Kan? Apa tadi? Aduh, aku lupa. 5 ke kanan, 3 ke kiri, 6 ke kanan. 5. Sekali cuba je. Sesah. Aku sekali cuba kot. Baru je 3 benda tu. Second floor, corridor. Sebab mungkin lah aku ada main-main benda ni. Waktu aku macam confused gila-gila. Second floor kata dia. Kat mana lagi second floor? Oh, macam tak percaya. Benda tu tiba-tiba. Okay. Ni ke kunci dia? Hello? Bukan. Aduh, second floor. Ni first floor. Second floor sekarang ah. Ground floor, first floor, second floor. Hai. This card is second floor. Ya ke? Ya. Sekarang ni first floor. Aduh, bingung. Sini ke? Tempat dia. Hello. Tutup. Okay. Dia ke? Lah, betul. Sekarang kita di second floor lah. Oh. Oh my man, besar. Okay, besar pula tempat dia. Okay. Tempat dia kita akan pergi ke ruang ni dulu. Hei, apa kau? Kenapa kau dibaling? Kau tak suka patuh tu ke? Aduh. Bro, bro. Aduh, bro. Aku di... Aduh. Ni apa benda ni? Kanta. Kanta apa ni? Use a monocle. Ambil. Macam nak pakai? R. Oh. Oh. Oh, ditutup. Seram. Serius. Find them. Macam ada cara guna? Okay. Do so straight ya. Oh, ada interact tadi. Dekat E. Hai. Oh, begitu. Hello guys. Siapa di sana guys? Oh, berapi. Boleh pergi sini? Oh, nope. Mana tangan kau? Okay. Aduh, game ni. Nama game ni apa lagi? Aku lupa. Peter, help us. Who are you? Let me out of here. Dia cakap aruh. I'm your father. I can help you out. Just help us. Oh, ayah dia mati kan? I don't believe you. Oh, tadi tu ayah dia lah. Yang balut tadi. You are here because of us. You have to remove the splat which is devouring us for 12 years. Okay. You bawah tu ada subtitle. Boleh baca. Tapi aku takkan baca sebab aku pun nak pronounce dia pelat sikit. Where are you? My soul is in this puppet. Oh. But I'll pass if I remove the spell. How can I find them? Oh. You just saw them ni. The map. Ojabot. Oh, ni nama dia. Ojabot. Okay. Can I trust them? I don't have any choice. Tak masalah je. Kau nak keluar dari sini. Kau pecah je lah cermin ni. Kan bro? Aduh bro. Hei. Okay. Dia kata apa? The first piece of doll the match has changed. I think I need use the monocle to see the starting point the doll piece. Yep. Oh, begitu cara dia. Macam aku kenal lambang ni. Oh, ya, yeah, lambang yang first tu. Yang ada pintu tak boleh buka tu ada lambang kat pintu. Okay. Pada kita pergi ke bawah. Okay. Ada sini. Ush, boleh internet bro. Okay, aku ambil. Ada save point.
Nah. Oh, situ. Oh, rupanya ada ground floor. Ni ground floor. Ni ground floor dia. Pintu dia. Boleh lari terus ke, bro? Ni pintu dia, bro. Buka je lah, bro. Macam ada kau masuk, bro. Okay. Cak. Oh, tak boleh. Okay. Ni dia. Ah. Tak, aku akan pergi sini. Ah, tempat apa lagi ni? Hello. Hello. Ah, ada tempat nyorok, brah. Nah, hide. Okay. Apa dia kita ke so ke depan eh? Okay, mari. Ma! Terkejut. Terkejut. Sudut. Bro, jangan baca-baca bro. Tu ada. Ada macam something kat atas tu. Kita kena pergi kat atas pula. Aduh. Dia cari apa ni kat sini? Oh, kita ada flashlight. Lupa. Aduh, game dia. Aduh. Aku terkejut oh, kali dah dia. Kejar hantu tu lagi satu. Kan? Dan surat ni. Mari kita baca. Okay, mari baca. Okay, dia cerita dia. Aku tak apa tangkap sangat cerita dia tentang apa. Siapa lagi tu yang tulis diary ni? Sama ada suami dia ataupun isteri dia. So, dia cerita macam dia pernah macam, macam meracau lah waktu malam tu. Ya, yeah. Begitulah. Siapa lagi aku tak tahu siapa yang meracau ni. Tapi dia ada so apa? She nampak. She look at me as if she did see a ghost. Siapa lagi jumpa dia ni? Aku tak faham sangat cerita dia. Matilah. Aku update lah. Tak faham sangat faham. Was must be my mother. Oh, the woman. Woman? Okay. Zab-zab lah Kazam. Kita pakai mata sakti. Yang masuk dia. Tangan. Ada something ke dalam ni? Sekejap kita cari dulu. Bro. Oh, okay. Buat apa dia bro? Oh, teka-teki. Aduh, aku pun jadi pening tak? Oh, tengah teki. Macam ni? Entahlah, aku tak tahu lah. Tengah teki untuk apa lagi ni? Takpelah, kita check dulu dekat bilik atas tu. Okay. Dekat bilik. Ya, ya, aku tahu. Bilik atas tu. Bilik dia super creepy, babe. Depan ni lagi creepy. Kan? Nampak tu. Creepy babe. Kenapa bercahaya kat sini? Macam mana nak pergi sana? Atas tu. Di bawah. Di kat atas. Oh sini. Aduh hai. Sini boleh naik atas. Aduh. Oi. Laju-laju nak pergi mana kan? Okay, slow-slow dulu. Ada something. Okay. So aku akan pergi ke ruang sini. Eh, seram. Aduh, teka-teki lagi. Aduh, pening. Teka-teki apa lagi ni? Hello. Ni ruang apa lagi ni? Boleh buka? Tak boleh. Okay. Ke mana tadi? Oh, hei, hei. Seram, seram, seram. Serius, seram. Kalau pakai monocle tu, seram. Ah, ni. Ni ruang mana ni? Dia kunci pula tu. Oh, macam aku kenal tempat ni, eh? Oh, okey, okey. Ni tempat yang kunci tu. Oh, mujur lah tak pergi. Sia-sia je. Okey, berkunci. Wow. Bro. Terbuka bro. Okay bro. Dia ada tempat almari bro. Oh boleh hide bro. Tempat apa lagi ni? Oh.
Oh, oh ni kita perlu kan? Ambil. Hei, hei, bunyi apa? Jorok, jorok, jorok. Ada benda tu. Hujan aku reflect aku paru, paru. Dia-dia Peter. Aduh, seram. Okay, nampak dia, dia tak ada. Suara pun dah hilang. Kau tengok ada kan bunyi. Dia menjerit. Seram bet, dia cara jerit. Cara raksasa. Okay, thank you boss. Dah jumpa dah. Oh, okay, kita akan pergi ke bawah. Nampak gaya dia. Oh, tingkat tiga. Tingkat dua bawah. Bawah itu saja. Nah. Sini. Kan? Oi, dia kau menyangkut. Okay. Dah sampai dah teka-teki. Haa, okay. Lepas tu nak settle ni macam mana? Aduh, teka-teki, teka-teki. Aku pening lah teka-teki tu. Okay, sampai sini saja Faris play game. Bermain game teka-teki ni. Nanti Faris akan main balik game ni. Cari pusing-pusing dulu game dia macam mana kat sini. Sebab dah lepas tu dah cari lah teka-teki tu macam mana. Nanti Faris cerita balik teka-teki tu macam mana. Dan Faris akan buat lah. Tak adalah kita membazir masa buat mencari teka-teki tu kan. So, so far adalah progress dia. Tak, tak membazir masa. Sekarang ni dah membazir masa dah. Semata-mata nak cari teka-teki tu. So, Faris akan cut dia punya scene tu. Dah dia. Thank you for watching, bro. Thank you.